أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خذائن رحمتك يا ارحم الراحمين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم اخرجنا من ظلمات وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم صلى الله على خير خلقه سيدنا مولانا محمد النبي وعلى آله وصحبه أجمعين الفاتحة الله من Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar semua? Sehatnya? Insya-Allah alhamdulillah kita dapat sama-sama lagi hari ini untuk sambung pengajian uh, kitab kita. Itu mula pengajian kitab pelita penuntut uh. di <coughs> bahagian mana ya بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمة الله نفعنا بعلومه في الدارين آمين. دان bermula. شتوى eh. betul situ dan <coughs> Dan bermula kemuliaan ilmu itu Tiada tersembunyi ia atas seorang jua pun <coughs> Kerana ialah ditentukan dengan sifat manusia sahaja Tiada lainnya Kerana bahawasanya sekalian sifat-sifat yang lain daripada ilmu itu, ha. mana ilmu ni dianugerahkan oleh Allah Taala kepada manusia sahaja. Ha. Ilmu ini dianugerahkan oleh Allah Taala hanya untuk manusia sahaja, ha. makhluk Allah Taala yang bergelar manusia. Ha. Ya. Kerana bahawasanya Sekalian sifat-sifat yang lain daripada ilmu itu bersekutu padanya oleh manusia dan sekalian binatang-binatang seperti berani dan gagah. Ha, ya. Jadi, kalau sifat-sifat yang lain itu, kita berkongsi lah dengan Tok Syih ni kata berkongsi dengan makhluk Allah yang lain seperti haiwan contohnya ya, ha, tapi ilmu ni Allah berikan kepada hanyalah manusia sahaja sebab itu wahyu yang pertama diturunkan iaitu iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min Alaq. Jadi iqra iqra itu menunjukkan kepada iqra menunjukkan kepada ilmu. Maksudnya bacalah. Bacalah itu indicate maknanya menunjukkan kepada ilmu. sebab itu wahyu yang pertama diturunkan oleh Allah Taala itu adalah suruh kita membaca. Baca itu adalah ilmu. Ada iqra ya, ilmu. Jadi hmm. bacalah Bacalah itu ilmu Kerana ilmu ini hanya diberikan kepada Manusia Ada pun sifat-sifat yang lain itu Pada haiwan pun ada Kerana haiwan tidak ada akal Ada pun manusia mempunyai akal Lalu Allah anugerahkan kita ini ilmu Baik kerana bahawasanya sekalian sifat-sifat yang lain daripada ilmu itu bersekutu padanya oleh manusia dan sekalian binatang-binatang seperti berani dan gagah dan murah dan kasih sayang ya, haiwan pun dia kasih sayang sesama dia dengan anaknya dan sebagainya baik dan lainnya yang lain daripada ilmu selain daripada ilmu kita ni berkongsi sifat-sifat yang lain itu tetapi disebabkan martabat Ilmu itu mengangkat manusia ini ha, kerana dengan ilmu boleh mengangkat manusia pada satu makam, ya, satu makam yang lebih tinggi hatta sehinggakan lebih tinggi daripada malaikat. Ha, ini manusia yang Allah Taala telah berkehendak menciptakan manusia ini ha, makhluk ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala ya, yang hebat ya, insan ini manusia fi ahsani taqwim sebaik-baik kejadian ha, Masya Allah jadi dengan ilmu kita diangkat oleh Allah Ta'ala darajat kita diangkat ya, ha, ilmi darajat jadi dengan ilmu itu diangkat darajat ner kita ha, tapi ilmu yang bagaimana ha, iaitu ilmu nafi' ilmu yang bawa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ha, itu dia ilmu. Ha. Hmm. Jadi alhamdulillah kita sama-sama ya, dapat menuntut ilmu yang Allah taala telah pilih kita ya, untuk mendapatkan ilmu yang mana boleh keluar daripada kejahilan dan bawa kita kepada cahaya ilmu dan seterusnya bawa kita kepada pengenalan tentang agama kerana apa satu riwayat mengatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man khairan yufaqihu fid din barang siapa yang dikehendaki oleh Allah taala itu akan kebaikan padanya kebajikan padanya yufaqihu fid din maka Allah Ta'ala berikan kefahaman yang padanya itu tentang agamanya di dalam agamanya hmm. ya insyaallah baik <coughs> dan dengan dialah menzahir Allah taala akan kelebihan Adam alaihi salatu wassalam hmm. ya Allah subhanahu wa taala a'lam tapi kat situ baik kita sambung kitab seterusnya Indayatul Subyan Indayatul <coughs> Subyan Kitab Jawi Muka Surat 8 Hmm. kita tak habis lagi kan uh, perkara yang membatalkan wuduk tu tak tak baca habis lagi ya. Baiklah kita ulang yang ketiganya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu wa nafa'ana bi 'ilmi fi Baik. Ketiganya. Ya perkara yang membatalkan air sembahyang. Membatalkan wuduk. Yang ketiganya menyentuh zakar atau faraj atau halaqah dubur anak adam dengan tapak tangan dengan tiada berlapis hmm. jadi saya menyentuh zakar atau faraj atau halaqah dubur anak adam anak adam sama ada sendiri punya atau orang lain punya sama ada hidup ataupun mati budak pun termasuk sekali jadi menyentuh dengan tapak tangan jadi tapak tangan tu yang mana tapak tangan tu bila kita Waalaikumsalam baik jadi tapak tangan tu bila kita sentuh tu ha, yang menyentuh tu ha, ya, yang menyentuh Ha, yang menyentuh tu dikira tapak tangan tepi dan hujung jadi tepi bahagian tepi-tepi bahagian hujung jari apa semua ni tak dikira sebagai tapak tangan. Jadi ini yang dikira sebagai tapak tangan. Jadi yang ini kalau sentuh zakar ataupun faraj ataupun halaqah dubur maksud dia bahagian lubang dubur itu maka batal wuduk batal air sembahyang. Ha, eh? Jadi zakar itu bahagian mana? Zakar itu ialah bahagian ya, kalau zakar itu bahagian dikatakan bahagian batang, bahagian ha, yang batang tu lah bahagian tundung tu, tu, sampai ujung. Bahagian tumbuh bulu, ya, bahagian tumbuh bulu ha, kalau sentuh itu tidak membatalkan. Ha, atau bahagian kantung, kantung pun tak batal. Hmm, Waalaikumsalam. Baik. Ya, baik. Bahagian kantung pun tak batal. Ha, ya. Jadi itu untuk zakar. Tapi kalaulah kita tersentuh hujung jari tersentuh terkena. Ya, terkena je hujung jari ha, tak batal lagi. Ataupun ya kita pegang dengan belakang ataupun kena bahagian belakang ya bahagian belakang itu kena apa ah, pun tak batal sembahyang ha, tak batal Hudu. ya uh, kalau bahagian uh, bahagian faraj faraj itu ialah bahagian bibir ya bahagian bibir yang belah dalam ha, ya di sekitar bibir itu sahaja ha, itu faraj ya uh, kalau ha Halqah dubur itu bahagian yang keluar najis sahaja. Bahagian yang keluar najis. Di situlah, kalau sentuh menggunakan tapak tangan, maka batal air sembahyang. Boleh faham ya? Sama ada sendiri punya ataupun orang lain. Ataupun hidup ataupun mati. Ya? Ha, kalau ada soalan boleh boleh tanya tak apa nanti kita jawab ya ha. dengan tiada berlapik ha. keempatnya hilang akal dengan sebab gila atau mabuk atau pitam ha. ya keempatnya hilang akal dengan sebab gila atau mabuk atau pitam atau tidur yang tiada tetap pada tempat kedudukannya ha, yeah. jadi gila ha, gila ni maksud dia batal wuduk kalaulah sebelum dia ambil wuduk tu yeah, dia elok ha, sebelum dia ambil wuduk dia sihat, waras ha, yeah. tapi lepas tu tiba-tiba datang penyakit gila ha, datang penyakit gila. Ha, jadi batal lah wuduk dia. Bila dia sehat balik, ha, jadi kena ambil wuduk balik lah. Ha, dia gila sekejap. Ha, contoh, ha, eh, dia gila sekejap. Ataupun lepas dia ambil wuduk, tiba-tiba pitam jatuh. Atau pensan sekejap. Ha, lima minit. Kemudian dia tersedar. Ha, ya, bila dia tersedar, jadi kalau dia nak sembahyang, dia kena ambil wuduk balik. Ya, ha, boleh, eh? hmm. <coughs> baik, boleh faham baik. Eh? Atau tidur yang tiada tetap pada tempat kedudukannya ha, tidur kat sini, hanyalah boleh tidur duduk, tidur duduk tidur duduk sahaja. Selain daripada tidur duduk, ya baring ke, berdiri ke, maka semuanya itu membatalkan wuduk, membatalkan air sembahyang. Hmm, ya, membatalkan air sembahyang. Kalau duduk atas kursi ke, ha, duduk bawah ke, ha, tak apa. Ha, duduk bersila ke, boleh. Sambil-sambil ya, kita macam Kadang-kadang ya, Tengah tunggu kuliah ke Ataupun masa kuliah tertidur ke Ataupun uh, Masa khutbah Jumaat ke Kita tidur dan keadaan kita bersila ke Duduk ke uh, Makanya tak membatalkan sembahyang Baik soalan Kalau gila selepas waktu zuhur Kena ganti ke solat zuhur Lepas dia Sehat kalau gila lepas waktu zuhur. Ya, kalau gila lepas waktu zuhur kena ganti ke. Ha jadi kalau dia belum sembahyang dan dia gila, ya, jadi bila dia sihat wajib ganti balik ya, wajib dia qada balik sembahyang yang dia tertinggal disebabkan gila itulah. Hmm kalau dia sihat nanti. Ya, ha. Baik. keempatnya ha, dah habis itu ya habis itu jadi kita nak masuk pada bab fardu wudu ha. bermula suci daripada hadas kecil itu bersuci maksud dia kita nak mengangkat ha. jadi kita bawa naik daripada hadas kepada bersuci untuk hadas kecil ialah itu dengan mengambil wudu dengan berwudu bermula fardu wudu itu enam perkara pertamanya niat ha, pertamanya niat dengan hati disertakan disertakan akan dia itu uh, niat untuk mengambil wudu ha, disertakan dengan dia dengan membasuh satu juzuk daripada muka Ha, jadi bila kita dah niat tu Niat tu mesti semasa tangan kita itu Diletakkan ke muka Dan kita buat sunat wuduk tu Bismillahirrahmanirrahim Bila ambil air Letak Haa masa letak tu Letak je kita dah niat untuk Mengambil wuduk ha, Letak je ambil wuduk Kalau tidur baring Atau tidur sambil duduk keluar ahli Terkena pakai adakah sah solat itu ha, mana Kalau tidur baring Wuduk batal lah satu Kalau tidur duduk pun uh, kalau tidur duduk ke baring ke keluar liobasi kena basuh ya ha, kena basuh aliobasi najis ya jadi kalau pakaian kena aliyobasi ha tak boleh bawa sembahyang. Ha ya kena basuhlah. Ha basuh lalu air macam tu. Jadi dah tak ada bau tu. Ya ha jadi bolehlah bawa sembahyang. Ha jadi sebelum sembahyang jadi kita kena basuh dulu. Ya ha kerana air basah aliyu tu adalah najis. Ya, ha najis tak. Najis yang tak dimaafkan. Ha yang tidak dimaafkan. Jadi niat ha, niat itu ya. Baik, kita pasal niat. <tuh> Jadi, boleh tak sekiranya niat tu sebelum tangan sampai ke muka? Ha, niat itu sebelum sampai tangan ke muka. Ha. Boleh ke tak boleh? Cerita. Ni? Contohnya, masa uh, kita tengah berkumur-kumur ke? Ya, tengah berkumur ke? tengah basuh tangan ke boleh ah ha, jadi jawapan dia tak boleh ya ha, kalau kita sebelum tu kita dah niat nah ha, saja aku ambil wuduk niat tu dalam hati bukan lafaz niat lafaz niat tu nawaitu tu ah ha, kita sebutkan bismillahirrahmanirrahim nawaitu rafa al hadas tu nawaitul al ha, itu lafaz niat. Niat ni yang dalam hati. Ha, niat lintasan dalam hati. Ha, cumanya persoalannya kat sini, boleh tak kalau kita ambil wuduk, kita niat wuduk itu sebelum tangan sampai ke muka. Ha, waktu kita tengah basuh-basuh tangan tu kita dah niat saja nak berwuduk. Ha, jadi sah tak niat tu? Ha, tak sah niat tu. Ha, cumanya, Sekiranya ha, ini dalam kitab sebut sekiranya berkekalan niat itu. Jadi waktu kita berkumur tu, kumur-kumur-kumur masuk hidung basuh tangan basuh tangan, niat itu berkekalan tak berubah apa pun, tak berubah kita nak niat nak buat sunat-sunat tu. Cuma niat kita solid satu, tak berubah pun dalam hati itu masa tengah basuh tangan ke, masuk kumur ke, mas masa masuk hidung ke, niat kita itu adalah semata-mata untuk niat berwuduk. Ha, maka wuduk itu sah. Ha ya, maka wuduk itu sah. Maknanya kita basuh-basuh-basuh-basuh apa semua sampailah kita basuh muka tu niat tu masih berkekalan, tak ada berubah apa langsung untuk buat perbuatan lain. Bila sampai ke tangan ke muka tu walaupun kita tak ulang balik niat, maka boleh dikira tak sah tak wuduk dia, maka wuduk dia sah. Ha boleh ya. Ha wuduk dia sah. Cuma nya Uh, tetapi eh uh, kata apa sebaik-baiknya biarlah uh, kita buat uh, semasa uh, kita nak basuh muka itu uh, tangan sampai ke muka tu kita niat di situ. Ha uh, ya. Yeah? Hmm. Baik. Hmm. Baik, masalah kedua. Ya, masalah kedua, kalau masa kita tengah berkumur ataupun kita sedut air ke hidung, aa, ya, air ke hidung, lepas tu terkena sikit gila, bila kita masuk air hidung tu kan tangan kita dah kat muka, dan masuk air hidung, tangan kita dah kat muka. Aa, jadi bila dah kat muka tu niat tu ada dekat situ. Ha kan dah kena sebahagian muka tangan kita tu. Aa, ataupun pada dua bibir ke. Aa, masa tu ada kita lintaskan dalam hati niat untuk ambil wudhu, ambil air sembahyang. Ha maka memadalah niatnya itu. Ha, maknanya sah dah niat dia tu. Cuma nya pahala sunat yang dia buat untuk uh, sedut hidung tadi tu tak dapat. Ha jadi pahala sunat tu tak dapatlah. Ha riset sebaik baiknya ha kita buat yang sunat tu ya tanpa disatukan sertakan dengan niat ambil wuduk. Ah ha, itu yang paling baiklah selalunya. Ha, supaya kita dapat pahala sunat wuduk. Ha, kalau tak tak dapat pahala sunat wuduk tu. Ha, ya. Walaupun perbuatan tu perbuatan sunat tapi kita dah masukkan sekali dengan niat wuduk. Ha, ya. Jadi pahala sunat tu Dia katakan tak dapat. Ah ha. boleh. Ya? Baik. <tuh> Baik. Jadi dan sunat dilafazkan dia dengan lidah. sunat dilafazkan dia dengan lidah iaitu nawaitu rafa'al hadathil al-asghari. Artinya sahaja aku mengangkat akan hadas yang kecil Nawaitu rafa'al rafa al asghari atau nawaitul wudu a. atau artinya sahaja aku mengambil wudu a. atau nawaitu fardal wudu a. artinya sahaja aku mendatangkan akan fardu wudu atau, ya? jadi kita boleh lah mana-mana tapi yang paling okeynya kita pakaikan nawaitul wudu a. Hmm, nawai tu itu fardal wudu. Ha, itu kita pakai yang itu lagi okey lah. Ya, ha, nawai wudu sahaja aku berwudu. Ataupun nak pakai niat itu pun boleh sahaja aku berwudu. Ha, itu yang yang paling selamat lah, yang paling okey. Yang lain itu bukan tak ada masalah. Adalah perbincangan dia tu, perbahasan dia kenapa. Ha, tapi disarankan kita pakai nawai itu wudu. Masa kita berwudu tu sekali juga dengan niat tu sahaja aku berwuduk ha, tak perlu kita guna niat sahaja aku mengangkat hadas kecil ha, ya bukan tak perlu macam mana ada ha, ada perbahasan dia kenapa begitu ha, itu dalam kitab-kitab lain ada sebut ya ha, jadi yang secara umum keseluruhannya ha, memadai kita sahaja aku berwuduk ah ha, nawaitul wudu Ha, ya, nawaitul wudu yang itu. Ha, sebab kita dah terbiasa amalkan Rafa' rafa'al hadasi asghari lillahi ta'ala kan. Yang itu kita dah terbiasa amalkan yang itu. Ha, cumanya ada perbahasan dia lah apa beza dia. Ya, ha, kenapa apa beza rafa'al hadasi asghari kalau semata-mata yang itu berbeza dengan nawaitul wudu apa beza dia? Ha, ada dibincangkan. Ha, itu biarlah dulu. Ha, ya, cumanya yang nak disampaikan ni yang umumnya seluruhannya yang paling uh, umum adalah dengan memakai niat sahaja aku berwuduk ha, yang itu boleh faham eh? hmm, lagi orang kata apa menyeluruh daripada rafa'al hadasi asghari ha, nama itu wuduk lebih menyeluruh daripada nama itu rafa'al hadasi asghari ha Artinya sahaja aku mendatang akan fardu wudu keduanya membasuh mukanya bermula hat panjangnya daripada tempat tumbuh rambut maksud dia anak rambut tu anak rambut kepalanya hingga dua tulang dagunya ha, ya hingga dua tulang dagu daripada ujung tu anak rambut tu bermula ujung Sampailah kedua tulang dagunya, dua tulang dagu yang, hmm, hmm. Ya, dua tulang dagu sampai sini lah, ha, ya. antara dua tu, so, ya. ha, baik. Dan pada lebarnya barang yang antara ada telinganya, ha, barang antara dua telinganya, ha, barang antara dua telinganya ya. Jadi sampai hujung ni lah sampai anak telinga ni hujung sampai hujung. Ha, ya. ha, ini bahagian muka. Jadi bila dah kata bahagian muka, jadi segmen ni dia masuk bahagian muka. Segmen dia dah masuk bahagian muka. Jadi ni anak rambut kan ha, kepala rambut ya. Ha. Jadi ni ha, tu Eh bila sini setbun ni dah masuk bahagian muka lah ni yang ni, yang ni. ha yang ni. Ha yang ni ya. Eh. Ha dia masuk ni ni bahagian muka. Jadi setbun ni wajib basuh. Jadi kalau perempuan yang mana dia punya setbun dia panjang kan? Setbun dia panjang. Wajib kenakan air juga pada ha uh, dia yang panjang tu. Eh, kalau yang perempuan lah kena ah ha, kena cermat lah kena ambil kena ambil tengok ya ha, jadi tak boleh kita selitkan segmen tu belakang telinga ni segmen ni kita selit belakang telinga ha, jadi bila kita selit belakang telinga bila ambil wuduk yang belakang telinga ni segmen ni yang selit tadi tu tak kena air maka tak sah wuduk dia ha, untuk yang perempuan ya tak sah wuduk dia jadi kalau dia tu Dia kena lepaskan Dia kena tarik Set burn ni kena tarik Lepaskan Panjang Bila ambil wudu Bila masuk muka Tarik sekali dengan Set burn tu Kalau tak kena ambil air Sambung balik basuh Macam tu Jadi bila basuh Masuk muka Set burn Kenakan air pada set burn Yang panjang tadi tu Kalau tak kena Maka wudu dia tak sah bila wuduk tak sah maka sembahyang pun tak sahlah. Ha ya. Hmm. Jadi tak terangkat wuduk dia. Boleh ya. Eh? Hmm. Adik yang yang terlepas pandang ya bahagian septum tu. Ada yang dia dia slip pula septum tu rambut septum dia panjang, dia slip pula septum dia belakang telinga ambil wuduk wuduk tak sah. Sebab septum adalah bahagian muka dan dia juga adalah rambut tapi dia duduk bahagian muka jadi dua dalam satu. Hmm. Ya. Yeah. Jadi kalau ada bulu-bulu yang atas muka, ya, yeah, bulu-bulu yang atas muka ni selain daripada misai dan juga janggut ya selain daripada misai ataupun janggut bulu-bulu di atas muka ni ya ha, semuanya kena basuh ya semua kena basuh kalau terlalu lebat ya ha jadi kena buanglah kena buang sebab apa sebab kita nak ambil wuduk jadi kalau terlalu lebat kena buang a ha, boleh lah kita buangkan bulu-bulu tu ya kerana menghalang air daripada sampai ke kulit. Ha ya. Jadi kalau berjambang, kalau berjambang yang lebat ya, yang tak nampak kulit, maka memadai basuh sahaja jambang tu. Ha ya, untuk lelaki dia ada jambang. Ha, sebab tu dalam bab muka ni ada sikit beza antara lelaki dan perempuan. Ha, bab muka. Ya, kerana bab muka perkara yang ganjil pada perempuan ialah berjambang, berjanggut ataupun bermisai lebat. sebab ha, perempuan pun kadang-kadang dia ada juga bulu-bulu halus tu tak apalah masih lagi nampak kulit. Dia nampak kulit tu kena basuh lah. Ha, ya? Ha, sebab itu kalau perempuan yang berjambang disunatkan cukur perempuan. Kalau perempuan yang berjambang sunat cukur. Sebab dia perkara yang pelik ganjil bagi seorang perempuan Dan tidak pelik dan perkara normal bagi seorang lelaki Jadi kalau berjambang, lebat jambang dia ni Sampai tak nampak kulit, maka memadai basuh sahaja jambang tu Jadi ambil uduk, basuh Kemudian janggut dia pun lebat juga Tak nampak kulit ni, kulit ni tak nampak Ya, ha, kalau masih lagi nampak kulit, maka dia kena selit lah. Ha, dia kena basuh juga Sikit ha, basuh, selit bagi lah kena. Tapi kalau lebat, ha, sekadar dia lalu air je. Ha, sekadar lalu air begitu. Dia ambil, pada lalu air. Jadi ha, selit sikit-sikit je lah. Ha, tak wajib nak pergi tonyok macam tu. Ha, tak ada, tak ada. Ataupun tonyok, ha, tak ada. Ya, kalau lebat lah. Ha, kalau masih lagi orang kata apa jambang ada tetapi jangan-jangan-jangan nampak kulit muka ah ha, itu dia kena gosok sikit gosok kerana apa kerana masih lagi air tu boleh masuk ke kulit ha ya ha, kalau begitu kena gosok sikitlah ha kerana masih nampak kulit muka ha ya hmm jadi jarang eh, nampak kulit Jadi kalau zaman lebat tadi tu, mana kita basuh luar sajalah ya. Ha. Tapi kalau tak lebat, wajib basuh sekali dalamnya tu, kena gosok sikit. Ha gosoklah, gosok bagi air tu dia masuk ya. Ha. Kalau lelaki sideburn dah macam jambang, nak lalu juga air ke sideburn dia cybernya... ah ha, sama lah sama ya set burn dia tu dia bersambung ha, bersambung dengan jambang ya set burn dia bersambung dengan jambang sekiranya lebat itu tadi lebat ya, maka lalu sahaja air lalu je ha, lalu. kena memang kena basuh wajib basuh lalu ha, ya. macam kita sekarang ni set burn ni lebat tapi kita tak adalah sampai nak kena tonyoh beruyur kan ataupun tak adalah nak kena angkat masuk dalam tak ada. Ha, jadi lalu je lah air. Uh, macam kita ni kan set burn ni walaupun dia lebat tapi sekadar luar sebab dia lebat macam perempuan perempuan masalah dia tak sama dengan lelaki kerana lelaki dia lebat tapi dia rapat bersambung pula dengan jambang Aa, uh, kalau perempuan yang banyaknya dia lebat tetapi dia panjang berjuntai Aa, uh, yang itu yang berjuntai itu yang kena basuh Ha, kalau tak berjuntai melekat pada pipi, pada kulit muka, jadi basuh yang lahir, zahirnya sahaja. Ha, itu. Itu beza dia. Ya? Ha, jadi kalau laki saya burn dia dah macam jambang, kena lalu air. Wajib. Wajib lalu air. Sebab itu bahagian muka. Ya? Sama dengan jambang tu, wajib lalu air juga. Wajib lalu luar sahaja kalau lambat Ha, ha. Ya? Baik, boleh. Ada Soalan lain Faham situ ya eh? ha, Soalan-soalan tulis je tak apa hmm. Jadi yang Dikatakan tebal itu Ialah uh, Yang tak nampak Kulit Bila pandang kat depan ni Bila pandang duduk jadi tak nampak kulit. Ha, itu yang dinamakan sebagai janggut yang tebal ataupun jambang yang tebal. Dan yang jarang tu, kalau dia tumbuh tak sekata ataupun jarang-jarang-jarang-jarang nampak, Ah ha, itu yang kena basuh, kena gosok lebih sikit. Ya, ha. Jadi Saibun masa berwuduk dikira muka. Waktu solat dikira aurat. Ya, kerana dia dua dalam satu. Kerana Saibun dia adalah rambut yang tumbuh di bahagian muka. Ha, Saibun adalah rambut yang tumbuh di bahagian muka. Untuk lelaki, tak apalah. Itu bukan aurat lelaki. Tapi kalau untuk perempuan, dia rambut. Rambut kepala tetapi tumbuh di bahagian muka. Ha, bila dah kata rambut di kepala, wajib ditutup. Ha, ya? Wajib ditutup dan dinamakan sebagai aurat. Dia rambut kepala Tetapi tumbuh sedikit di bahagian Muka Sebab itu wajib ditutupkan Sideburn itu Dikira bahagian aurat Kerana rambut Hmm, hmm. Baik. <coughs> Ada soalan lagi nak tanya? Baik, ha, kalau lelaki yang misainya itu berpintal Macam Mr. Potato kan? ha, Misai dia pintai-pintai itu -pintai Juga wajib dikenakan air wajib basah lah ha, mesti basah basah tu maksud dia kita basuh tu ha, wajib ha, maksud dia kita kena basuh lah air tu kalau dia berpintai tepi tu dia boleh basuh sekali lah sekali kenakan air tu ha, ya, kenakan air. wajib basah ha, ha, sebab dia bersambung dengan ha, dengan apa dengan kulit muka ha, dengan kulit muka ya hmm. Jadi kenalah lah Kena so. Baik, ada soalan lain nak tanya? Baik, seterusnya Faham situ ya? Eh? Ha, Okey, baik Ke, Ketiganya Membasuh dua tangannya hingga siku kedua. Membasuh dua tangannya hingga siku keduanya. Jadi perlu ingat sebelum tu perlu ingat uh, bila basuh muka bila basuh muka tu jadi sebaik-baiknya basuhan yang pertama itu dah kena air semua ha, dah kena air semua sekiranya tak kena air lagi ada bahagian yang tak kena air tidak dikira basuhan pertama ha, masih lagi kosong eh ha, maksud dia tak sempurna elok lagi ya ada bahagian yang tak kena contohnya kita basuh sampai sini je jadi sini tak kena jadi sampai pada ni je. Jadi bila basuh satu tak kena, jadi itu tak dikira satu. Ha ya. Dia dikira satu apabila semua keseluruhan wajah itu kena air. Ha, baru dikira satu. Ha, maka satu itu dah terangkat dah lah. Maknanya satu itu dah dikira. Selagi tak kena air sepuluh kali pun tak dikira lagi basuhan yang pertama. Ha, tak dikira basuhan pertama. Jadi sebab boleh bahasan pertama tu biarlah kita kenakan semua. Nanti takut bazir air. Hmm, ya? Yeah? hmm. Kedua membasuh muka. Uh, ketiga membasuh tangan serta dua siku. Ha, uh, ya? Yeah? Jadi apa-apa pun yang tumbuh di atas tangan tu. Uh, sama ada bulu jarang ataupun lebat. Haa. Uh, daging yang tumbuh ataupun ada jari yang lebih ha. jari ke, lebih ke jadi semua yang tumbuh pada tangan itu wajib dibasuh. Hmm. Jadi bahagian kuku pun wajib juga basuh luar dan dalam ya ha jadi kenalah. Sebab tu kalau ada uh, taik kuku ataupun yang mana lekat-lekat dalam kuku wajib dibuang. Hmm. Ya. Kaedah basuh tangan ni wajib mula dari jari ke siku atau boleh je basuh dari siku ke jari. Ha. Jadi itu sunat. Yang perkara sunat. Asalkan basuh je tangan. Ha, basuh basuh je tangan ni tak kira lah Ha, ha. janji mesti siku ya, mesti siku berdasarkan ayat Quran itulah kan hmm. aidiakum ya ha, jadi kedua tangan kamu tu sehingga ke siku tapi kalau ikutkannya sunatnya hingga ke siku bermaksud bermula dari depan hingga ke siku tapi itu bukan wajib ya, itu adalah sunat ha, cumanya kalau kita basuh lain ni maknanya itu menyalahi sunnah lah menyalahi sunnah tapi sah tak wuduk wuduk dia sah selagi mana airnya rata seluruh tangannya itu ya, sampai siku masuk siku pun masuk sekali ha, jadi sah ya, tidaklah wajib basuh bermula dari depan cuma itu adalah sunnahnya ya, kalau kita terbalikkan jadi kita dah menyalahi sunnah jadi pahala sunat tu dah tak dapat lah uh, pahala uh, perbuatan sunnah Nabi SAW tu tak dapat. Jadi dalam wuduk tu dia ada perkara sunat wuduk. Dan dalam wuduk tu juga ada perkara sunnah perbuatan Nabi SAW. Uh, jadi kalau kita buat yang terbalik itu, jadi wuduk dia sah tapi pahala sunnah perbuatan Nabi itu kita tak dapat. Tapi wuduk dia sah. Uh, yeah. Baik. Jadi pada kulit Pada kulit ni dia panjang lah sikit Pada kulit Kalau ada benda-benda yang menegah daripada kena air Pada kulit Sama ada getah ke Cat ke Ataupun apa sahaja Sisi ikan ke Benda-benda yang menghalang air kena kulit Wajib kita buangkan wajib kikis ya sampai hilang benda tu sebelum kita ambil wudu ha ya jadi eh uh, kalau dakwat dakwat pen ya dakwat pen ke dakwat a uh, dakwat pen biasa ha dakwat pen biasa tu ha itu dia telap air maksud dia air boleh lalu dia tidak menghalang air jadi kalau dakwat pen tu tak apa lagi lah ha, tapi kalau nak basuh hilangkan hilangkanlah. Ya, ha, itu tak apa tapi kalau cat, cat dia tebal jadi air tak boleh nak tak boleh nak tembus ha, kalau ada cat, begitu juga kalau getah, getah pun menghalang air kena kulit ha, ya, tak boleh tapi kalau dakwat pen atau dakwat marker, dia itu menyerap air ya, ha, itu tak apa macam mana kalau dialirkan air paip daripada paip tapi tangan tak mengusap? Ha. Jadi kalau uh, sebaik-baiknya kita usaplah, kita gosok. Sebaiknya kita gosok sekali supaya air itu kena celah-celah. Ya. Kalau ada yang bulu lebat lah. Kalau bulu tak lebat tak apa. Bulu tak lebat tu kita curah, curah air paip tu. Curah je begitu ya, tetapi itu tidak meyakinkan bila tak meyakinkan dia dah ada syak kat situ ataupun zon kat situ ya, jadi bila dah tak yakin tu jadi wuduk dia itu dikira macam tak sempurna wuduk tak sempurna wuduk tak sah lah ha, ya, tidak meyakinkan boleh lalu air paip sekiranya air paip itu laju. Kalau air paip tu dia laju, ya dia laju sikit tak apa laju tu makna dia boleh menolak bulu-bulu itu jadi air tu dia boleh lalu elok sebab dia laju kalau air tu kecil perlahan je ya. ah ha, kena gosok jugalah kot mana pun ha, supaya yakin dengan gosok itu yakin air itu kena ya ha, kalau rendam terus ha, celup terus ah ha, celup pun boleh ha, kalau celup itu yakin kena lah Ha, sebab bila kita celup tak sama dengan kita alur air pahit perlahan tadi. Karena celup itu kita dah masuk semua bila dah masuk semua tu semua dia akan basah tu. Semua basah tu ah ha, dia yakinlah. Ha, kalau tak yakin juga terjun dia dalam kolah tu. Ya ha, senang. Ya, ha, terjun dalam kolah. Ha, kan itu penyakit orang was-was. Ya was-was. Minyak was-was dengan kadang 10 kali basuh pun ada. Itu susah penyakit. Ha, kan? Ha, ya? Jadi, kalau rendam terus pun sah. Ha, tapi rendam tu mestilah lebih lah. Kena siku. Ya? Ha, macam soalan uh, dari Tuan Osman tadi tu. Ya? Kalau alihkan air paik begitu je, itu tidak meyakinkan. Ya? Kena gosok juga. Kena gosok. Melainkan air paik tu dia laju laju sikit ha, Kalau dia laju Jadi Dia boleh tolak-tolak air tu ha, Maka kenalah ha, Takut bulu-bulu tu dia sangkut ya? ha, Ada orang bulu dia lebat Dekat tangan ya? Kalau Yang tak ada bulu Tak apa Tak ada bulu Dia alih je Dia kena semua ha, Tapi itulah Kita nak Nak kata yakin tu Tanpa kita usap Tanpa kita gosok itu Tak sampai Uh, eh tak sampai pada tahap yakin tu melainkan kita mesti kena gosok ya gosok juga tangan tu hmm. Baik. Hmm. Rendam kaki pun kira samalah. Ha, ah sama. Sama je. Ha, rendam kaki pun sama. Boleh. Ya. Ha, contohnya kalau kita ambil wuduk dalam laut atau sungai. Ha, boleh. Tengah-tengah mandi tu terus ni ambil wuduk. Ah ha, tak apa. Tengah-tengah rendam mandi laut, mandi sungai terus niat ambil wuduk. Ah ha, boleh, tak ada masalah. Ya, celupnya. Ha, celup je. celup ah tangan dalam Tu ha. kalau tak yakin juga tengah-tengah tangan dalam air tu celup tu gosok pula lagi tangan dalam tu ha. sampailah yakin ya ha. itu untuk orang yang ada sedikit penyakit was-was ya ha. boleh kemudian kalau macam tadilah ada cat, ada getah ke ada sisik ikan ke kemudian kalau ada duri yang tercocok, ha duri yang tercocok yang boleh dicabut, ya, kalau duri itu tercocok kita nampak duri itu tercocok dan kita boleh tanggal cabut dia tu, ha jadi wajib kita cabut duri tu. Ha wajib kita cabut. Sebelum kita nak ambil wuduk. Hmm. Jadi kalau tak boleh nak cabut, ya sebabkan dia dah terbenam kat dalam jadi dia tak terkeluar duri tu tak terkeluar daripada kulit dia dah masuk betul dalam ya, tak boleh dah nak cabut ha, maka memadalah kita basuh sahaja ya. tak apalah kalau kita tak tak cabut pun duri tu bawa keluar ya, ha, sekadar kita basuh ha, tapi kalau duri tu kita nampak boleh cabut lagi ya, kita boleh cabut duri tu bawa keluar wajib kita cabut duri tu bawa keluar ya, ha, baru kita ambil duduk basuh Ya. Ha. Baik. Ya, ha, tapi kalau ada luka kan, ha, ada koping-koping luka tu ha, walaupun boleh cabut tapi ianya tak diwajibkan cabut. Ya, ha, eh, tak wajib cabut. Kalau ada koping-koping tak wajib cabut. Ya, hmm. Ya. Ha. boleh ada soalan lain keempatnya menyapu sedikit daripada kulit kepala ha, Allah subhanahu wa ta'ala a'lam kita berhenti nombor empat yang keempatnya ya, fardu wuduk yang keempat kita berhenti cakap situ ada soalan nak tanya Jadi tempat-tempat yang menegah air sampai ke wuduk ni ya, membuang apa-apa ya, ni semua bahagianlah bukan pada tangan je muka ke pada semua anggota wuduk pada semua anggota wuduk yang wajib ha, ya muka tangan kaki ha, itu juga kepala ya, ha. baik Haji Pazilan semasa ambil wuduk lupa niat tiba-tiba air tak ada air tak ada ke tu sah ke wuduk Ah ha, tak sah wuduk kena ulang balik ya ha, kena ulang balik kena ulang balik tapi kalau air dah tak ada ha, kita yamum lah ya? ambil wuduk terlupa niat lepas habis wuduk eh ataupun dia syak dah niat ke belum tadi Ha, ya niat ke belum niat ke belum ha jadi kalau niat ke belum niat ke belum eloknya ambil lah wuduk balik ha ya ah ha. ambil wuduk balik ulang baliklah ha ya kalau dah sampai syak tu ha, dia dah tak yakin dah zon pun tak ada zon pun tak boleh kira mesti kena yakin ya ha jadi kena ulang balik kalau tangan patah kena simen sebab patah jadi uh, Kalau tangan patah Kena simen Ambil wudu macam biasa yang eh, Basuh dulu muka Kalau boleh basuh lah Basuh atau sebelah tangan tu dia gosok eh? nah, Macam biasa uh, Lepas tu uh, Bila dah basuh muka tu semua uh, kemudian, uh, tayamum lah. uh, kemudian Tayamum lah eh, Kemudian tayamum Dah basuh semua anggota semua Kemudian tayamum. Ya, ha. Sebab apa? Sebab tangan yang patah tu tadi dia tak uh, tak kena air. Jadi bila tak kena air, syarat sah wuduk itu tak ada. Ya, jadi bila syarat sah wuduk tak ada, dia kena tampung dengan tayamum. Ya, dia panggil dalam fiqh ni sahibul jabirah maknanya orang yang uh, inilah yang ada apa tampalan-tampalan pada anggota wuduk ni. Ha, jadi kena tampung dengan tayamum. Dah selesai semua tu. Ya, basuh bahagian mana yang boleh basuh. Lepas tu uh, tayamum lah. Tayamum. Ya, uh, tayamum tu macam biasalah tayamum saja syarat ya, debu bersih tu tayamum ambil kemudian sembahyang. Jadi sembahyang dia perlu qada tak? Sembahyang dia tak perlu qada. Ya, kerana sah dah. Melainkan dalam simin itu ada luka dalam simin tu ada luka besar ke ada nanah ke dan sebagainya eh sebelum dia simin tu eh basah-basah lagi dan sebagainya tu ada luka dalam tu ya ah ha, maka yang itu kena lah sebabnya ada najis ya ha. baik selepas ambil wuduk bolehnya siapa dan jadi uh, Aisyah boleh ya ha. kalau tak faham boleh tanya balik Haji Fazilan selepas ambil wuduk pensan sah ke wuduk selepas ambil wuduk pensan ha, wuduk dia terbatal sebab pensan ya, ha, sebab kerana pensan itu perkara yang membatalkan wuduk ha, pensan ke pitam ke mabuk ke gila ke membatalkan wuduk lepas dia sedar daripada pensan balik kena ambil wuduk balik ha, kan? dia dah ambil wuduk contoh ambil wuduk ambil wuduk jalan setapak dua nak sembahyang tiba-tiba berdebu jatuh pensan tak sedar ah, ha, lepas tu bila sedar eh ha, jadi bila sedar dia nak sembahyang kena ambil wuduk balik ya ha. wanita yang mewarnakan rambut sah wuduk tak ah ha, jadi ini ulama bahas ini ulama bahas kalau mewarnakan rambut selain daripada inai Ya, mewarnakan rambut selain daripada inai tadi sebahagian ulama mengatakan tidak sah ya tidak sah hanya inai sahaja yang dibenarkan inai asli ya inai asli ha, inai asli boleh ya, daun inai tu kita ambil kita tumbuk-tumbuk tumbuk, tumbuk, tumbuk yang warnakan rambut ya ha, jadi itu boleh tapi kalau pewarna-pewarna Ha, walaupun ada cap halal ya ha, itu tak dijamin kerana bahan-bahan yang dalam itu ha, bahan-bahan campuran-campuran bahan itu ha, campuran bahan ya ha. jadi takut dia ada menyaluti dia ada salut salut rambut itu helai-helai rambut tu dia salut takut salut itu menghalang ha, jadi dalam kitab sebut hanya inai sahaja yang dibenarkan ya, hanya inai asli sahaja ha, jadi kalau tak nanti rambut tak kena ha, takut bahan itu yang menyalut rambut itu menghalang air daripada masuk rambut ataupun kena pada rambut jadi tak kena rambut kita basuh pun tak kena ha, jadi tak sahlah lah uduk tapi kalau inai itu memang dah uh, hukumnya jelas Ya, maknanya boleh kalau inai asli itu. Ha, ya. Kalau tangan simen dari tapak tangan. Kalau tangan... Ha, samalah lah tak kira. Dari tapak tangan ke mana ke. Melain kalau patah ke apa ke semuanya. Kena tayamum juga. Ha, kena tayamum. Ha, itu ambil wuduk macam biasa. Kemudian sempurnakan dengan tayamum. Ha, ya, sempurnakan dengan tayamum. Hmm. Jadi wanita yang warna rambut tak sah lah solat kalau bicara pada sudut bila tak sah wudu maka tak sah lah solat. Ha, senangnya, senang ya bila bicara pada tak sah wudu maka tidak sah lah solat. Ha, ha. Itu kena kena jaga-jaga. jangan sebarangan mewarnakan rambut. Ha takut jadi ibadah kita tu nanti cacat bahkan bukan cacat takut ibadah tu tak sah pula ha, ya nak warna ambil lah inai tu ha, sudah warnalah dengan inai tu tak ya campur dengan pewarna-pewarna yang lain ya ha. jadi kita cermat di situ ikhtiar berjaga-jaga tak payah nak menggalakkan warna-warna rambut apa ya ha, tak payah nak warna rambut pakai inai sudah dai-dai tu semua takut campuran itu menghala. Jadi kena qada, kena qadalah. Kena qada. Ya, hmm. eh, kena qada. Jadi macam mana nak hilangkan <Sukur> tu? Ah ha, terpulanglah. Botakkan kepala. Botakkan kepala. <tid> Atau gunalah apa-apa bahan yang boleh menghilangkan warna tersebut. kalau inai tak apa. Mudah dah jelas. Elok-elok Allah dah bagi rambut hitam kan warna pula warna lain. Nak warna boleh. Ha, dalam syariat dalam agama itu ada warna dengan inai. Inai boleh, tak ada masalah. Ya, lelaki ataupun perempuan boleh. Ya. ya. Hmm. Tapi aurat wajib tutup. Adakah tak sempurna wuduk tanpa membaca bismillah semasa memulakan wuduk? Ya, ha, jadi pahala sunat tak dapatlah sunat kita membaca bismillah ya sunat itu perkara sunat wuduk ya uh, wuduk dah sempurna dah yang wajib yang rukunnya fardu wuduk itu ya niat basuh muka basuh tangan basuh kaki eh, basuh muka basuh basu muka basuh tangan basuh kepala atau rambut kemudian kaki itu fardu wuduk selain daripada itu adalah sunat wuduk jadi dah ya ha, dah sempurna dah wuduk dia cuma pahala sunat dia tak dapatlah kalau tak baca bismillah tu ya ha, rambut botak kalau nak solat ha, boleh tak ada masalah ya ha, solatlah kena botaklah rambut tu hmm, duk siapa duk warna rambut tu ya <laughs> ya ya ha, islam tu mudah mudah cuma maksud dia cermat ya baik ada soalan lain nak tanya Inai yang dijual di Mekah Madinah tu macam mana pula ustaz? Ha, kalau yakin bahawa inai tu memang inai asli, ha, tak apa. Macam kita, kita pun boleh buat. Ya, kita ambil inai tu, kita jadikan dia serbuk yang tanpa ada campuran apa-apa bahan. Ha, tanpa ada campuran apa-apa bahan, makanya boleh. Ya, dia ambil daun ninai itu dijadikan serbuk. Jadi itu masih lagi dikatakan original lah. Asli. Ha jadi kalau betul itu yang asli, maka boleh tak ada masalah Harus boleh ya. Ha. Takut dia ada campuran bahan-bahan yang lain yang menghalang air sampai kena rambut. Ya. Warna rambut ni kalau lelaki buat belakang je sah tak ustaz? Kalau dia tidak pernah berhadas besar sahlah. Ha kalau dia pernah berhadas besar kena chat balik. Kalau dia ada dalam uh, berhadas besar dalam keadaan junub. Berhadas besar nak kena mandi pula mandi hadas. Bila mandi hadas dia rambut walaupun belakang ke, tepi ke, atas ke, bawah ke, ya ha jadi tak sah jugalah mandi dia tu kerana ada yang menghalang air kena pada bahagian bahagian yang wajib kena air. Ha begitu yeah. Boleh. Ha ya. Yeah. Walaupun di bahagian eh uh, basuh hujung rambut ke uh, dia warna hujung rambut ke semuanya. Tapi kalau dia tak berhadas besar tak apa. Ha ya. Yeah. Kalau tak berhadas besar tak apa. Hmm, takut nanti. Ya. Ha. Kalau kening yang dilukis macam mana? Kening yang dilukis. Kening yang dilukis tu celak lah. Kalau celak ni dalam kitab sebut. Kalau menggunakan bahan celak tu dia telak air lah. Dia kalau celak-celak yang dipakai tu. Makanya dia telap air. Maksud dia air itu dia serap air. Ha, kalau dia serap air, makanya boleh pakai. Eh, tapi kalau kena lukis tu, kalau dia guna tu guna guna apa dia lukis tu? Kalau dia guna benda yang menghalang air daripada kena kulit muka, maka tak sah wuduk dia. Tapi kalau dakwat itu tidak menghalang ataupun dakwat itu dia serap air ya dia serap air makanya boleh ha, cuma lukis kening ni ha, ha, lukis kening ni haram lah hukumnya haram ha, ya, ha, tak boleh ha, lukis kening haram tak boleh ataupun dia uh, ha, cukur kening ke dan sebagainya tanpa sebab-sebab musabab Ha, yang sepatutnya pun haram hukum dia ya? hmm. kena tengok bahan yang dia guna pakai tu ya? ha, kalau bahan dia tak menegah air makanya boleh kalau dia menegah air, dia tak serap air dan sebagainya maka tak boleh, tak sah ya? ha. ada soalan lain? sebabnya hari ni lah besok tak boleh dah besok tak dapat sebab besok saya ada appointment dengan doktor besok Pagi Mungkin teruskan buat rawatan tu Jadinya minggu ni Hari ni Hari ni je lah kelas kita Besok lusa takde dah Besok lusa minggu depan tengoklah Kalau keadaan mengizinkan Dah ok, dah sihat elok InsyaAllah kita ganti Kelas pada minggu depan Cuma minggu ni Hari ni je kita dapat bersuara persiaran Ada soalan lagi nak tanya yang lain-lain semua boleh faham ya. InsyaAllah. Kalau tak ada air atau debu, pasir untuk tayamum, nak solat hormati waktu ke? Baik. Uh, Ini Puan Azizah Nabi. ya. Baik, kalau tak ada air atau debu pasir tak boleh. Ya? Ha, pasir tak boleh digunakan untuk tayamum. Hanya debu yang bersih yang suci, ya? debu tanah, ya? debu tanah. Ha, pasir tak ada, uh, pasir tak dikira lah, dikira debu tanah. Jadi kalau tak ada semua itu, tak ada air, tak ada tayamum pun tak ada. Ha, jadi kita sunat hormati waktu. Ha, sunat kita hormat waktu. Ha, boleh, tak ada masalah. Ha? Ha, jadi solat hormat waktu sunat so, hukum dia ya? Hmm. bagaimana seseorang wanita Haji Pazilan bagaimana seseorang wanita nak ambil wuduk di tempat terbuka hmm. ya, nak ambil wuduk di tempat terbuka jadi kalau tempat yang terbuka itu tidak ada lelaki yang ajnabi tak apalah boleh lah ha, tapi kalau ada lelaki yang lalu lalang jadi kena kena jagalah kena jaga ya kena jaga auratnya dan sebagainya ha, kena jaga aurat tetapi kalau sudah sangat terpaksa dah tak ada tempat lain apa semua tak boleh nak elak dah perkara itu ya terpaksa juga uh, nampakkan sedikit bahagian lengan dan juga bahagian kaki. Ha, kepala jangan buka semua Seb, ha, ha, tapi kalau nak buka semua kepala hanya keluarkan yang wajib sahaja. Ini keadaan terpaksa sangat darurat sangat nak ambil wuduk eh, tempat tertutup tak ada hanya tempat itu ada terpaksa buka lengan sampai bahagian lengan ataupun kaki sikit ah ha, itu tak apa. Ha, ini darurat ha, eh, sebab yang lagi dimustahakkan dan lagi difardukan adalah nak menunaikan sembahyang itu. Ha, jadi bila dah menunaikan sembahyang itu lagi wajib lagi mustahaknya itu, jadi terpaksalah kita terbuka kita, uh, kita apa buka sikit bahagian bahagian anggota wuduk tadi itu untuk diambil untuk kita ambil wuduk. Ha, ya, dah tak boleh kat situ ada orang lelaki tengok dah tak boleh nak elak. Ha, jadi tak apalah, nak duduk. Ha ya. Ha, suci dalam debu pula. Ha. Bagaimana kandungan darah bertumpuk di kain? Ha, ya, darah yang bertumpuk di kain. Jadi darah ni sebaik-baiknya kita basuhlah dulu. Ha, basuhkan lalu air ya kerana darah itu kalau banyak ya kalau sikit dimaafkan eh, kalau setitik dua tu dimaafkan tapi kalau boleh a uh, kata apa Lap jugalah dengan air tu kalau kita nampak ya ha tapi kalau darah yang banyak sangat ha tak dimaafkan jadi wajib basuh ya eh, wajib basuh ha ya eh, wajib basuh jadi kalau tak boleh nak elak itu je yang ada ya, ha, eh, Macam mana ha. Jadi kalau banyak sangat Tak sah lah Kalau boleh basuh Basuh ya, eh, Kalau boleh basuh Basuh ya, eh, Kalau boleh tutup dengan yang lain Tanggal itu ya, uh, Tanggal uh, atau Pakaian yang ada najis tu tadi Selagi mana kita boleh bersembahyang Dengan menutup aurat dengan sebaik-baiknya lebih baik daripada semayang begitu daripada berpakaian najis tadi. Ha ya. Ha, berpakaian najis tapi kalau kita tanggal tu aurat terbuka. Jadi tak boleh luak semayang bila aurat terbuka. Jadi ah ha, pakai pakailah ah ha, pakai itu je yang ada makanya semayang. Ha ya. Tapi sebaiknya basuhlah, basuh ya sebab darah ni dia ada warna darah dia ada warna. Jadi bila ada warna, kadang-kadang basuh pun warna tu masih ada. Jadi warna tu itu hanyalah warna kesan. Tapi kita dah basuh. Cuma warna tak hilang. Ha, warna tak hilang. Tapi darah tu sebenarnya dah tak ada. Cuma tinggal warna aja. Ha, ah warna itu boleh sah bawa sembahyang, tak apa. Ha, tapi kalau betul sikit darah nyamuk ke ataupun darah uh, apa uh, darah jerawat ke dan sebagainya yang dimaafkan uh, maka sah boleh bawa sembahyang ya ha. boleh ya di fazilan faham ya ha. Ada. baik solat ahmad waktu ni tak wajib ha. dan tak berdosa kalau tak buat sunat sahaja hukum dia ya ahmad waktu ni sunat jadi bila buat dapat pahala sunat kerana kita menghormati waktu sembahyang yang dah masuk ha ya maka dapat pahala itu Allah taala bagi kita ganja, ganjaran pahala kerana kita menghormati waktu sembahyang tu ha waktu sembahyang tapi kalau tak buat tak berdosa sebab dia tak wajib ya tak wajib solat waktu hukum dia sunat hmm Boleh ada soalan lain ya, Semua sehat ya Alhamdulillah Boleh lagi ke ni ha. Nak tanya ustaz Di mana dalilnya Solat hormat waktu Jadi kalau kata dalilnya tu Dalam uh, kitab pun ada Dalam kitab uh, Dalam kitab majmuk pun ada Imam Nawawi sebut uh, Solat menghormati waktu. Ha, dalam kitab Majmu' Imam Nawawi pun ada sebut solat menghormati waktu. Kenapa? Kerana solat itu kita bermaukuta, maknanya yang telah ditetapkan waktunya. Ya, ditetapkan waktunya. Bila dah ditetapkan waktunya, kot mana pun kena sembahyang juga. Kot mana pun kena sembahyang juga. Walaupun tak cukup syarat-syaratnya seluruh itu para ulama ya aa, jadi para ulama seperti Imam nawawi menyatakan bahawa sunat menghormati waktu yang telah ditetapkan sebagaimana firman Allah Taala eh, kitab mauquta itu yang telah ditetapkan waktu ya, perlu juga walaupun syaratnya tak cukup apa semua hanyalah kita menghormati waktu yang telah Allah tetapkan untuk kita ha, waktu sembahyang yang Allah telah tetapkan jadi sebab itu ulama bahas itu kalau kita solat menghormati waktu itu tetap dapat ganjaran pahala kerana menghormati waktu yang telah ditetapkan oleh Allah Taala. Boleh tengok dalam kitab majmu' Imam An-Nawawi. Itu ulama bahas kat situlah. Ya, boleh tengok. Boleh ya Haji Osman ya, insya-Allah. ada soalan lain lagi tanya Ustaz kalau solat jamak niat ke rumah ibu ayah kita dan kita tahu berapa hari tinggal di sana boleh ke Ha ni buat solat jamak ya Jadi yang pertama mestilah Uh, cukup syarat jamak atau jamak kasarnya tu cukup syarat jamak iaitu perjalanan dua marhalah yang yang di yang diguna pakai oleh majoriti ulama ialah 90 km kemudian hari jadi hari itu nak kena tengok hari itu mestilah uh, tiga hari tiga malam sebelum kita nak mulakan perjalanan Ya, kita dah tahu yang bahawa kita akan duduk di rumah ataupun pada tempat itu tak lebih daripada 3 hari 3 malam ya, ha, tak termasuk perjalanan pergi dan balik, ha, makanya boleh, ya, contohnya uh, kita musafir hari Isnin ke rumah mak ayah kita walaupun mak ayah kita rumah mak ayah kita tapi lebih 90km ya, ha, bolehlah jamak cumanya tengok hari dia Hari Isnin kita berjalan. Jadi ini perjalanan pergi tak kira, perjalanan pergi hari satu hari ini tak dikira, ya ha, tak dikira. Jadi kita nak duduk sana kita tiga hari tiga malam. Jadi tiga hari tiga malam Selasa Rabu Kamis, ya yang mana kita niat Jumaat ni memang dah nak balik Jumaat dah nak balik. Ha, jadi perjalanan pergi, perjalanan balik tak dikira. Ha, jadi maka hari yang ini, lima hari ini termasuk pergi dan balik. Ha, jadi tiga hari kita, tiga hari ini ya, di rumah mak ayah kita ni tadi kita boleh jamak. Ha, dalam perjalanan memang boleh jamak lah. Ya. Dan duduk di rumah itu kita boleh jamak tiga hari, tiga malam. Ha, itu. Ya, ha, jadi boleh jamak lah walaupun ke rumah mak ayah kita ya, sebab kita dah duduk rumah kita ada rumah sendiri jadi boleh ya hmm. bolehnya siapa tadi yang tanya tadi tu ha, puan Aziza bolehnya nanti kalau tak faham boleh tanya lagi Haji Fazilan Adakah wajar imam menangguh solat dari 10 minit ke 15 minit untuk menunggu makmum? Ha, wajar hukumnya. Ya, boleh, tak ada masalah. Ya, wajar hukumnya dan boleh kalau kalau tengok pada waktu menunggu yang paling pendek ialah waktu maghrib. Menunggu paling pendek waktu maghrib. Menunggu waktu-waktu menunggu yang lain dia panjang. Kalau saya dulu di Syria, kalau di Syria dia punya subuh waktu tunggu waktu tunggu subuh dia tu sebelum iqamah setengah jam. Ya, paling cepat pun 20 minit. Paling cepat 20 minit. Kalau di Syria semua masjid. Ya, semua masjid. Ya, duduk Syria kalau subuh azan subuh nak ke iqamah paling cepat waktu tunggunya adalah 20 minit. Ada yang setengah jam. Ha, kita sini tak boleh. Nanti ada yang roboh masjid. Ha, okay, Nanti ada yang bakar masjid. apa macam-macam kan. -macam Lama-lama tunggu. Ha, kalau subuh adalah waktu yang paling agak lama dia tunggu kalau di Syria lah. Ha, kan? Ikut mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi dah nak dekat-dekat keluar matahari dia orang semayang. Ha, itu mazhab Hanafi. Ha, kalau di Syria itu hampir semua masjid. 20 ke setengah jam waktu menunggu iqamah. Ha, kita ni 10 minit Ya, ha, jemaah ha, dah bising dah. Eh, ni tok imam tak bangun tidur lagi ke apa ni kan? Ha, contoh. Hmm, kan? Macam-macam lah. Ha, sepatutnya kerana subuh waktu yang agak sukar. Ramai yang waktu itu ambil masa untuk berus gigi, ha, ada yang nak basuh badan dan sebagainya. Ha, jadi suasana tu kalau kat sini 15 minit tu dah kira lama sangat dah. Ah ha, dah lama sangat tapi kalau kita ni banyak berjalan ya, eh, ke tempat-tempat selain daripada negara kita jadi kita boleh mendapat maklumat-maklumat yang lebih luas yang lebih besar ya, ha. di Turki pun begitu juga waktu tunggunya pun kalau subuhnya subuh dengan asal dia memang sebab dia Turki Hanafi tapi kalau di Syria hampir semua masjid tak kira lah Syafi'i ke masjid Hanafi ke di Sirah ada Seragam. Ya, kalau Zuhur kebiasaannya 10 minit. Kalau Asar kebiasaannya 15 ataupun 12 minit waktu nak tunggu iqamah. Kalau Subuh, Subuh yang paling uh, panjang waktu menunggu. 20 ke setengah jam kalau di Siral. Ha, kan. Jadi Itulah budaya tu kan Adat setempat Tapi bagus juga Kalau kita buat begitu Jadi ramai Makin ramai orang boleh Semayang berjemaah subuh Ini tak Ada yang terbangun lambat Baru nak gosok gigi Allahu Akbar Allahu Akbar Rasulullah La ilaha illallah Dah khamat Baru nak jemaah Sama-sama kat masjid Lepas tu Bising Orang ni tak datang Semayang jemaah subuh lah Apalah Kan sebab apa Dah sebabnya 10 minit je tunggu Nak iqamah Subuh pula tu Subuh ni maklum lah kan ha ya, tidur yang panjang lepas isyak tu waktu yang panjang malam ha, tak sama macam waktu-waktu yang lain ah ha, begitu kena ubah sikit subuh 15 ke 20 minit tu cantiklah insyaallah makin ramai orang akan datang jumaat subuh ha ya di Syam di Syria ulama-ulama banyak sebab tu ulama di sana suruh uh, menyuruh masjid-masjid Uh, lambatkan sedikit waktu menunggu untuk semayang subuh hmm. yeah? ha, boleh? bukan marah sahaja kongsi berseluruh yeah? ha. boleh je bazilan ya? Ha? insyaAllah kalau boleh menajib-menajib surah-surah kita buat begitu baguslah. ha, uh, lambatkan sikit nak 15 minit tu okey-okey dah tak yalah sampai 20 minit ke uh, bagus nak tengok lah untuk subuh untuk waktu-waktu yang lain tak apa biasanya kalau di di sana maghrib uh, 10 minit uh, yang agak panjang iaitu waktu uh, Zohor as uh, Isyak Isyak uh, lebih kurang lim, 10 km minit jugalah uh, yang panjangnya asar dengan subuh uh, yang panjang banyak asar dengan subuh Ada soalan lain? Besok lusa tak ada kelas. Ya, ha, besok lusa tak ada kelas. Sebab besok saya ada appointment di hospital. Jadi mungkin terus buat rawatan tu. Jadi rasa tak dapat lah. Besok lusa minggu ni tak ada. Ya. Kalau berjalan biasa 70 km ke rumah mak. Tapi naik bas ekspres jadi 90 km. Boleh ke jamak kalau duduk dua hari di rumah mak. Baik. Kalau satu perjalanan... Satu perjalanan tu memang... Satu hala itu... Sembilan puluh kilometer. Jadi boleh. Tak ada masalah. Walaupun ada dua jalan. Ada dua jalan pendek. Dua jalan panjang. Dan kenderaan yang kita naik itu... Dia pakai jalan panjang. Jalan panjang itu sembilan puluh kilometer. Jadi boleh jamak. Ha, boleh jamak. Dan kita duduk pula dua hari sahaja. Ha, lagilah boleh. Kalau duduk empat hari... Memang niat awalnya itu empat hari tak boleh dah jamak. Ya, ha. Tapi dalam perjalanan ha, Berhenti mana-mana Itu dalam perjalanan boleh jama' ya. ha. Jadi sebab tu ada dalam kitab Kashful Islam tu sebut ha, Kalau ada dua jalan Satu jalan pendek Satu jalan panjang Jalan panjang ni cukup uh, syarat untuk jamak Ambil jalan panjang Boleh tak jamak Hukumnya boleh Tak ada masalah ya. ha, Boleh boleh eh insyaAllah yang lain ada lagi soalan nak tanya kalau tak ada insyaAllah jadi aa uh, kita jumpa minggu-minggu akan datang doakan-doakan eh? semoga uh, cepat Allah bagi keizinan tu untuk kesembuhannya ya yeah? sebab besok uh, mungkin besok buat rawatan terus lah ha, besok rawatan jadinya rehat lah rasanya dalam seminggu juga tu rasanya ya yeah? ha. aa jadi kita jumpa lah Kalau minggu depan tu boleh kita buat kelas online Kita cuba ganti minggu depan Boleh ya insyaAllah Jadi kita berhenti kat sini dulu Allah subhanahu wa ta'ala alam Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya al-mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in al Allah mufta'alayna afutun arifin Alhamdulillah al-mursalin Subhanallah al-azim Subhanallah bihamdi Nastaghfiruka wa natubu ilaik Wa sallallahu ala khairi khalkihi Sayyidina maulana Muhammadin Nabi Wa'ala alihi wa ajma'in Al-Fatiha Bismillahirrahmanirrahim Baik, terima kasih semua Yang bersama-sama pada hari ini InsyaAllah Semoga Allah mudahkan urusan semua Yang Allah bagi kita Kefahaman dalam ilmu Allah subhanahu wa ta'ala a'lam السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته